الرحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله سامة سامة كتب أنجدكن Rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah. Dialah Tuhan kita. Dialah Tuhan semesta alam. Dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Hanya padanya lah saja tempat kita memberikan segala ketaatan dan kepatuhan. Selawat dan salam ke atas junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yang ummi nabi yang telah menunjukkan jalan yang lurus kepada manusia agar mereka tidak tersesat dalam pencarian mereka terhadap kebahagiaan karena kebahagiaan itu hanya akan datang apabila manusia itu mendekatkan dirinya kepada Tuhan penciptanya. Selain dari itu, tiada bahagia akan bertandang di hati mereka. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Hari ini 10 hari bulan 11, 2025. Kita teruskan lagi bicara tadabur kita. Dan pada pagi ini kita sampai kepada ayat yang ke-41. Dari surah Az-Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل صدق الله العظيم مقصودnya sesungguhnya kami telah menurunkan kepadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitab suci Al-Qur'an yang menyatakan segala kebenaran untuk menjadi panduan hidup kepada umat manusia seluruhnya oleh itu sesiapa yang mendapat hidayat petunjuk yang beramal menurutnya maka faedahnya terpulang kepada dirinya sendiri. Dan sesiapa yang sesat, yang ini tidak berpandu kepadanya, maka bahaya kesesatan itu tertimpa ke atas dirinya sendiri. Dan engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyalah penyampai. Bukanlah menjadi wakil yang menguasai keadaan dan bawaan mereka. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Ayat ini pada Jumaat yang lepas telah kita bicarakan sebahagiannya. Iaitu ayat inna anzalna alaikal kitab alinna sibil haq. Yang ini kita telah bicarakan. Hari ini kita nak masuk mentadabur ayat yang seterusnya famanih tada nafsi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha sesiapa yang mendapat hidayah petunjuk maka faedahnya terpulang kepada dirinya dan sesiapa yang sesat yang ini tidak berpandu kepada hidayah itu maka bahaya kesesatan itu tertimpa ke atas diri muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Bicara kita pada hari ini sangat penting. Mengapa? Kerana ia memberikan satu kaedah yang jelas dalam agama. Apa dia? Iaitu kaedah. Barang siapa yang mengikut agama. Barang siapa yang mengikut petunjuk Al-Quran, mengikut petunjuk Al-Hadis, itulah orang yang sudah mendapat hidayah. Dan bila dia mengikut hidayah tersebut, <coughs> maka faedahnya kembali kepada dirinya. Ibarat tuan-tuan berjalan dalam gelap. Gelap gulita. Saya ada dekat belakang tuan-tuan. Lalu saya suluh daripada belakang. Tuan-tuan depan saya. Saya ni duduk belakang. Jalan gelap. Saya ambil lampu tos light, lampu picit. Saya suluh dari belakang. Jadi bermakna depan tu dah terang. Kalau tuan-tuan nak selamat, ikutlah cahaya yang saya bagi tu. Dengan cahaya yang saya tembak daripada touch light itu, tuan-tuan akan nampak yang mana lubang yang mana ada kawat berduri. Jadi kalau ada lubang lompat, kalau ada kawat berduri hindarkan. Jadi itu pentingnya cahaya torchlight yang saya tembak dari belakang. Jadi barang siapa yang ikut pancaran torchlight saya tu, maka orang tu akan selamat lah sampai ke destinasinya. Badannya tak luka, kakinya tak patah. Maka faedahnya kembali kepada dirinya bila dia ikut pancaran daripada lampu picit saya. Pancaran daripada lampu picit saya itu, itulah maksudnya hidayah. Maka ikutlah hidayah itu. Tetapi ada orang, dia berjalan dalam gelap. Kesian saya kepada dia, saya pun ambil lampu picit, tembak dari belakang. Biar dia nampak depan tu ada apa tapi dia tak mau ikut cahaya yang saya tembak tu. Saya tembak ke depan, depan, depan tu. Depan boleh ikut, berdepan. dia ikut kiri, dia ikut kanan. Dia tak ikut cahaya yang saya tembak tu. Maka bila dia ikut kiri, ikut kanan, tak ikut cahaya tu, gelaplah. Jadi bila gelap, depan tu ada lubang, dia jatuh dalam lubang. Depan tu ada kawat berduri, dia kena kawat berduri. Ini ibarat orang yang Allah Ta'ala telah bagi petunjuk pada dia. Allah kata, Quran, ini Quran, petunjuk <coughs> petunjuk untuk kamu. Ini hadis, ini petunjuk untuk kamu. Ikut dia. Eh, dia tak mau. Dia pergi ikut kanan, dia pergi ikut kiri. Akhir sekali, kaki patah masuk lubang. Akhir sekali, badan luka terkena kawat berduri. Maka yang ruginya siapa? Yang ruginya ialah orang yang tak ikut cahaya tadi. Yang untungnya siapa? Yang untungnya ialah orang yang ikut cahaya yang saya tembak daripada belakang tadi. Itulah dikatakan hidayah. Itulah analoginya. Itulah kiasannya. Karena itu Allah Ta'ala kata apa di sini? Famanih tada falinafsih. Sesiapa yang mendapat hidayah petunjuk lampu picit tadi dah tunjuk dah cahayanya terang benderang ikut maka faedahnya terpulang kepada dirinya sendiri waman dan siapa-siapa yang sesat tak nak ikut cahaya petunjuk fa inna ma yudil fa inna ma alaiha maka bahaya kesesatan dia tak nak ikut bahaya kesesatan itu akan tertimpa ke atas dirinya sendiri itu dia. Ini keadaan yang sangat penting yang perlu kita sematkan ke dalam hati kita. Ya, perlu kita sematkan ke dalam hati kita. Betapa pentingnya bila Allah Taala mm, dah tunjukkan kepada kita ini jalan yang benar. Ikutlah dia. Bila apa yang Allah Taala kata haram tu terimalah, itu haram, jangan dis, jangan disentuh. Apa yang Allah Ta'ala kata halal, buatlah. Itu yang baik. Amalkanlah. Tuan-tuan. Mengapa manusia ni boleh jadi sesat? Hari ni kita nak bincang. Mengapa manusia boleh jadi sesat? Sama sekali, Allah Ta'ala terangkan kepada kita dia tidak berpegang kepada kitab Allah. Ini punca yang pertama. Ini punca yang pertama. Allah dah sebut dalam surah Al-Ma'idah ayat yang ke-15. Ya, Allah sebut dalam surah Al-Ma'idah ayat yang ke-15. Apa kata Allah? Qarja akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Sesungguhnya sudah datang kepada kamu dari Allah. Nur satu cahaya dan kitab yang sangat jelas dan terang. Ya di bihillahu manittaba'a ridwanahu salam. Yang dengan kitab itu Allah Ta'ala memberi petunjuk kepada mereka-mereka yang mencari keredaannya. Dan menuju kepada jalan yang selamat wa yukhrijuhum dan mengeluarkan mereka minaz zulumati nur dan mengeluarkan mereka daripada segala kegelapan kepada cahaya yang terang benderang bi izni dengan izinnya wa yahdihim ila siratim mustaqim dan dia memberikan petunjuk mereka kepada jalan yang benar jalan yang lurus dalam ayat ini Allah sebut bahawa kalau hidup kita ini dengan berpegang kepada Al-Quran, kita sebenarnya sudah menerima cahaya daripada Allah. Kita sebenarnya sudah menjalani jalan yang lurus. Tapi kalau kita lari daripada Al-Quran, masih nak ikut nafsu, masih nak ikut sedap kata hati, masih nak ikut apa kata orang. Masih nak ikut kelazatan duniawi yang menjadi menjadi buruan utamanya. Maka itulah orang jadi sesat. Kerana itu orang jadi sesat. Sebab itu kita jangan cuba lari. Jangan cuba lari daripada petunjuk Quran. Quran itu umpama lampu picit yang menerangi kita di waktu gelap. Kita lari daripada Al-Quran sebenarnya kita membahayakan diri kita. Kita ambillah satu contoh, tuan-tuan yang dihormati sekalian. Apa contohnya? Allah kata, <coughs> Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang mukmin itu semuanya bersaudara. Ini petunjuk daripada Quran. Quran beritahu kita bahawa orang mukmin itu semua bersaudara. Sahabat bertanya, macam mana nak tahu orang mukmin itu tak mukmin? Nabi kata, kau tengok semayang mereka. Semayang dia sama tak macam semayang kamu? Sama. Itu orang mukmin. Dia rukuk, dia sujud, dia aktidal, dia ada salam, dia ada tayat awal, dia ada tayat akhir. Nabi kata, kau tengok cara dia semayang. Kalau semayang dia sama dengan semayang kamu, dia tu mukmin lah. Berbeza kalau dia sembah topekong. berbeza kalau dia sembah berhala. Itu bukan mukmin, itu bukan muslim. Kalau muslim itu dia semayang sama macam kamu, sama macam Rasulullah. Itu orang mukmin. Yang kedua, yang kedua orang mukmin itu ialah apabila dia bersembahyang menghadap kiblat yang sama dengan kamu. Kalau tengok dia semayang, adat mana? Ada ke Jepun ke? Kalau dia semayang, kiblatnya ke Jepun, ke Amerika, ke mana saja, itu bukan mukmin. Tapi kalau dia semayang, kiblatnya mengadap Kaabah Al-Mukarramah, al sama macam kamu. Itu mukmin lah tu. Jangan kamu bersangka apa-apa lagi dengan dia. Itu mukmin. Kemudian, kamu boleh makan sembelihan dia, dia boleh makan sembelihan kamu. Itu orang mukmin. Mudah saja keedahannya. Jadi Allah beritahu kita, semua orang mukmin itu saudara kamu. Ay, tapi dia tak nak ikut petunjuk Allah. Dia tak mau ikut petunjuk Rasulullah. Digerak, diikutkan geram hatinya. Di, diikutkan sakit hatinya diikutkan kepahaman-kepahaman sesuatu yang ada dalam fikiran dia. Maka ini menyebabkan saudara dia yang semayang sama macam dia, menghadap kiblat yang sama, dia ambil juga sebagai musuh. Dia ambil juga sebagai musuh. Kerana sedikit saja perbezaan pendapat kita ambil dia sebagai musuh. Ini bukan orang kita. Ini bukan orang kita. Mengapa kata bukan orang kita? Sedangkan dia semayang sama macam kita. Dia mengadak kiblat yang sama. Dia menyembah Tuhan yang sama. Kerana sedikit perbezaan pandangan. Kita sudah asingkan diri kita daripada dia. Kita tak bertegur siapa dah dengan dia. Bukankah ini jalan syaitan? Bukankah ini jalan syaitan? Tak sama pandangan sampai kenduri kendara di boykot. Tak sama pandangan sampai sembelihannya kita tak nak makan. Bukankah ini jalan syaitan? Allah kata, orang mukmin itu bersaudara. Nabi bagi kaedah. Nak tahu dia saudara kita tak saudara kita, tengok jenis semayangnya. Tengok dia menghadap kiblat dekat mana. Kalau dia sama macam kamu, boleh makan sembelian dia, kamu boleh makan sembelian dia, dia boleh makan sembelian kamu. Tapi orang ikut. Karena mungkin terasa dirinya terlebih Islam daripada orang lain. Mungkin dia terasa dia terlebih warang daripada orang lain. Jangan tuan-tuan. Sekalipun Si Islam itu, si Muslim itu Orang nyeduh kepada Allah Ya Dia peminum arak, betul Dia minum arak Tapi cuba suruh dia semayang Sama tak semayang Dengan kita Cuba suruh si peminum arak bila dia dah Lega daripada minum arak, suruh dia semayang Dia pergi ambil uduh tak? Dia ambil uduh Dia menghadap mana? Dia tetap Menghadap Kaabah, maka dia saudara Kita Jangan kita perleke-lekekan dia. Jangan kita label-labelkan dia. Jangan kita pulau-pulaukan dia. No? Allah kata, Quran itu nur. Quran itu cahaya yang akan menggembilangkan hidup kamu. Quran yang cahaya ni beritahu, orang mukmin semuanya bersaudara. Kalau kita beranggapan begitu, tak keindah hidup kita. Tak keramai kawan kita. Tak keramai saudara-saudara kita. Ini kalau kita bermusuh dengan orang. Hidup sempit. Pergi sana musuh. Pergi sini musuh. Ini semua gara-gara. Tak nak ikut Al-Quran. Itu satu contoh yang saya bawa. Apa lagi sebab orang boleh jadi sesat? Kalau tadi tak mau ikut Quran. Tak nak berpegang Quran. Yang kedua. Tak nak berpegang dengan hadis. Nabi dah tunjuk dah. Nabi pesan kepada kita. Ya. Wa innahu man ya'is minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathir. Siapa-siapa nanti sesungguhnya Nabi kata, siapa-siapa yang sempat hidup selepas aku, aku nak pergi dah, aku nak wafat dah. Dia sempat hidup selepas aku. Fasayara ikhtilafan kathirah. Dia akan dapat lihat pertentangan, pergaduhan yang cukup banyak. Ketika itu Nabi kata apa? Fa'alaikum bi sunnati. Ndaklah kamu berpegang dengan sunnah aku, dengan hadis aku. Wa sunnatil khulafah ir al-mahdiin. Dan dengan sunnah para khulafah ir-rashidin. Tengok macam mana saya nak Bakar. Saya nak Umar, saya nak Ali, saya nak Osman buat. Ikut mereka. Tamasaku biar anaklah kamu pegang benda tu kuat-kuat. Pegang hadis, pegang Quran. Pegang fatwa-fatwa daripada khulafat Rasidin. Wa'abdu alai'a bin nawajib Dan taklah kamu gigit dia tu. Pegang dia tu kejap. Seperti mana kamu gigit kain perca dengan nawajib Dengan gigi geraham kamu. Nabi pesan yang itu kepada kita. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Kadang-kadang <tuh> kita ni, ialah, kerana berpegang kepada agama, kita tertipu dengan syaitan. Ya. Bagus berpegang dengan agama itu, benda yang diajar oleh agama. Tapi ingat, banyak juga orang yang kononnya nak berpegang kepada agama. Akhir sekali bermusuh dengan ramai orang. Dia ditipu oleh syaitan dalam dia mengamalkan agama. Yalah. Mungkin syaitan tiup dalam dirinya. Dia terasa dia lebih Islam daripada orang lain. Tuan-tuan cuba rujuk surah Al-Imran. Ayat 24. Cuba baca surah Al Imran ayat 24. Apa kata Allah? Zalika bi annahum qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Yang demikian ialah disebabkan mereka mendakwa dengan berkata kami tidak sekali-kali akan disentuh oleh api neraka melainkan beberapa hari saja yang dihitung. Wa gharrahum fi dinihim maka nu yaftarun mereka sebenarnya kata Allah telah diperdayakan dalam agama mereka oleh dawaan-dawaan dusta yang mereka telah ada-adakan. Tuan, tuan ini ayat ni walaupun cerita tentang orang Yahudi. Tetapi pengajarannya adalah untuk umum semua. Mereka itu kononnya Oh kami orang kuat agama Oh kami ini pendita Oh kami ini tok alim Ya betul Lalu mereka pun mengamalkan agama Mereka mengadakan sesuatu yang tak ada dalam agama Tapi oleh kerana mereka itu tok alim Mereka itu pendita Orang awam ikut apa dia buat Lalu orang-orang awam ini sudah tertipu Dalam beragama Sudah tertipu dalam agama Saya nak bawa satu contoh Saya nak bawa satu contoh Tersebar hari ini viral Bahawa ya, Orang kata jabatan halal dan haram di Amerika Sudah mengharamkan ayam McDonald kerana katanya penyembelihannya tidak men tidak menepati syariat maka telah ditalik sijil halalnya ini berlaku di di Amerika maka ditularkan benda tu ke Malaysia bila ditularkan ke Malaysia maka kita pun tular agar kita beritahu oh ayam dekat Malaysia ni pun tak boleh makan kalau McDonald punya ini kita ketepikan dulu masalah boycott tak boycott tu. Kita nak cerita pasal hukum ayam ni. Persoalannya yang diharamkan, yang ditarik sijil halal haramnya di Amerika. Maka adakah bila ditarik di Amerika, maka ia terpakai juga di Malaysia ini. Maka kita dengan tidak ada menyiasat apa-apa, terus ajak orang ramai, jom kita, ting jom kita tinggalkan dia, kerana ayam yang mereka buat ni pun haram juga. Kononnya yang berlaku di di Amerika itu ditularkan di Malaysia jadi haram. Ini suatu perkara yang menzalimi orang. Di Amerika suasananya lain. Di Malaysia perkara ini lain. Adakah kawan-kawan kita di Malaysia ini cara penyembelihannya tak lulus syarak. Sedangkan jakim sangat ketat dalam perkara-perkara seperti ini. Menyelia-selia perkara-perkara seperti ini. Maka tak bolehlah kita oleh kerana nak berpegang kepada agama, nak makan yang halal saja Itu bagus. Tetapi jangan sampai kita ini yang haram di Amerika kerana sembelih tak betul. Lalu kita pun nak haramkan ayam di Malaysia kerana sembelih tak betul. Sedangkan di Malaysia ini, penyembelihannya diselia dengan begitu rapi. Dan kalau kita nak berlaku adil, kita kena siasat dulu. Kena turun dulu, tengok betul-betul tempat penyembelihan di Malaysia ini. Betul ke tak lulus macam di Amerika? Jangan kita pandai-pandai keluar fatwa. Kerana kita nak beragama, kononnya nak makan yang Arab yang halal lalu kita masuk satu dosa yang lain menfitnah orang lain habis bisnes orang lain habis bisnes orang lain kita nak beragama dalam waktu yang sama kita menfitnah orang sedangkan Allah ajar kita dalam Quran in ja'akum fasikum binaba'in fatabayanu jika datang kepada kamu orang fasik bawa berita Naklah kamu siasat dulu. Naklah kamu kaji dulu. Naklah kamu ya, pertimbangkan dulu. Cari maklumat yang betul-betul tepat. Pergi tempat penyebelihannya. Betul ke di Malaysia ni macam di Amerika. Ini Quran ajar kita. ini yang dikatakan mereka itu tertipu dalam beragama. Wa gharrahum fi dinihim. Maka yaftarun. Mereka sebenarnya telah diperdayakan dalam agama mereka oleh dakwaan-dakwaan dusta yang mereka telah ada-adakan. Maka sebab itu, kalau betul perkara ini berlaku, kita hendaklah buat laporan kepada Jakim. Supaya Jakim boleh hantar pasukan penyiasat, tengok betul ke penyembelihan dekat Malaysia ini tak lurus macam di Amerika. Kalau betul, maka Jakim sebagai pihak yang berkuasa akan mengeluarkan arahan kita kena ikut saluran. Jangan kita sekadar dapat satu maklumat, dua maklumat, tular dalam TikTok, dalam itu, dalam dalam ini, kita sebarkan. Nabi pesan kepada kita. Kafa bil mar'i ayyakuna kathiban, memadailah seseorang itu dikatakan pembohong. Ayu haditha ma Dia mentularkan, dia menghebohkan satu perkara yang dia hanya dengar-dengar saja. Siasat tidak apa tidak sebar kepada orang lain. Nabi kata itulah pembohong namanya. Jadi ikut agama. Bila kita ikut agama, kita akan selamat. Agama ajar kita cari dulu fakta yang benar dan tepat. Baru kita ebuhkan pada orang. Jadi tuan-tuan, kita kembali kepada perbincangan <coughs> perbincangan kita yang awal tadi. Allah kata siapa-siapa yang ikut hidayah, dia akan selamat. Tetapi siapa-siapa yang membelakangkan hidayah dari Allah, orang itu akan hidup dalam kesesatan. Ya? Kau akan hidup dalam kesesatan. Ini yang diajar oleh Allah pada ayat 41 yang kita bincang pada hari ini. Maka sama-sama tuan-tuan, kita memilih Al-Quran sebagai neraca kita dalam segala perbuatan yang kita nak buat. Ambil hadis Nabi. Tengok dulu apa kata Nabi. Baru kita lakukan. Kerana kita ini nak jadi orang baik. Kita nak jadi orang mukmin. Caranya, itulah. Jangan jauhkan diri daripada Quran. Dekatkan diri dengan al-hadis. Ikut sunnah pala khulafai rasyidin, Dan ikut pandangan-pandangan ulama-ulama yang muktabah. Ya, yang diiktiraf. Mudah-mudahan hidup kita akan selamat. Syahnya. Jadi saya rasa itu saja untuk pagi ini tadaburnya kita jumpa lagi esok sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Terima kasih Ustaz.